teka-teka. Huruf apa yang kat belakang Ciko? Huruf B. Ni bukan huruf P. Huruf apa ni? Apa? Pusing kan? Inilah yang Ciko nak tunjuk. Huruf P. Yang ni B besar dan yang ini B kecil. Comelkan B yang kecil ni. Jom B, mari kita tunjuk kepada kawan-kawan apa yang awak boleh buat. Ayuh kawan-kawan. Aduh. Kalau jatuh, kita bangun balik. Okey, mari Ciko tunjuk suku kata apa yang kita boleh buat dengan huruf B. Ba. Jom sebut sama-sama. Ba. Be. Satu lagi. Rupa sama tapi bunyi lain. Be. B. Bo. Yang ni bu. Ya, betul. Bu. Belajar ni memang susah. Nak belajar perkataan pun kena kejar. Tapi, kalau selalu cuba, yang susah pun boleh jadi senang. Nak tahu lagi? Mari ikut Ciko. Jom baca. Batu. Mari je sama-sama. Batu. Besi. Belon. Biri. Botol. Bumi. Wah, macam-macam boleh kita eja dengan huruf P. Mari belajar sambil menyanyi. Kawan-kawan nyanyi sekali tau. Jom. Biru bobo bola bubu buku. Ba baby bobe bobu, mari baca mari kita tahu seronoknya belajar benda baru. Baba batu besi bebe belon bibi biri biri bobo botol bubu bumi. Ba baby bobe bobu, mari baca mari kita tahu seronoknya belajar benda baru. Sekarang, kawan-kawan dah kenal suku kata dari huruf B. Tak susah kan nak ingat? Kalau tak ingat, tak apa. Boleh ulang dan belajar banyak kali. Ingat, nak pandai kena rajin belajar. Miau, miau. Bye. Jangan lupa like dan